Baik, semalam dan hari ini di Dataran Merdeka dan Sogo, kita dapat lihat terdapat sekumpulan orang berkumpul bagi menyatakan bantahan kepada apa yang dikatakan sebagai sebuah kerajaan pintu belakang. Persoalannya, Datuk Sri, adakah negara bakal dilanda ketidaktentuan seperti penyokong-penyokong Tun Mahathir, Anwar Ibrahim dan DAP yang turun-turun ke jalanan dan kemudiannya snowball menjadi gerakan ala reformasi 1998? Apa yang kita lihat semalam, walaupun jumlah dan sokongannya amat kecil sekali ya, di dataran mereka dianggarkan tidak lebih daripada 100, dan hari ini pun di Sogo, kawasan Sogo, media hanya melaporkan lebih kurang 50. Kadang-kadang tu jumlah petugas media lebih ramai daripada mereka. Tetapi kita tidak boleh memandang ringan. Kadang-kadang ini dilihat sebagai permulaan kerana mereka yang di belakang pergerakan yang menggunakan belia dan orang muda ini, mereka adalah aparat. Yeah. Mereka telah menumpuhkan banyak NGO-NGO ya, sebelum mereka berjaya menumbangkan Kerajaan Barisan Nasional, dan juga semasa, apatah lagi semasa mereka menjadi kerajaan, mereka menyalurkan dana yang besar ya, bagi menyuburkan aparat-aparat ini dalam bentuk NGO, pergerakan dan sebagainya. Jadi kita lihat bahawa mereka sudah mula untuk menggerakkan aparat-aparat mereka, dan jika kerajaan Perikatan Nasional yang baru ini tidak berhati-hati dan mengambil tindakan yang tegas, akan menjadi satu ancaman pada keselamatan. Yang penting sekarang ini, Kerajaan Perikatan Nasional hendak melentukan kestabilan politik dan keamanan dan keselamatan terjaga, supaya hanya dalam keadaan keselamatan dan juga keamanan terjaga untuk memikirkan bagaimana untuk memulihkan kembali suasana politik dan suasana pelaburan. Jika keadaan huru-hara, kacau bilau, jadi kerajaan hanya menumpukan untuk menjaga keamanan dan tidak dapat menumpukan kepada pemulihan ekonomi. Jadi berhati-hatilah, kerana inilah cubaan mereka menggerakkan anasi-anasi mereka ini melalui aparat-aparat yang mereka telah tubuhkan sebagai cendawan.